Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alright, hari ini kita akan belajar pecahan. Okay, pecahan tahun 6 untuk murid-murid tahun 6. Walaupun tak ada UPSR dibatalkan, jangan lupa tujuan untuk belajar. Okay, jadi orang yang berilmu dan sentiasa mencari ilmu. Contoh yang akan dibincangkan dalam video ini, soalannya 3/4 bahagi 1/3. Okay, untuk soalan ini, ia melibatkan bahagi konsep pengukuran. Nanti cikgu terangkan bagaimana konsep pengukuran ataupun dalam bahasa Inggerisnya dikenali sebagai division measurement. Okay, kita mengukur apa sebenarnya yang kita nak ukur, kan? Alright. Untuk bahagian ini, jika anda perhatikan gambar rajah di atas menunjukkan pecahan 3/4, manakala gambar rajah di bawah menunjukkan pecahan 1/3. Apa maksud nak diukur ni? Okay, contohnya 3/4 bahagi 1/3 bermaksud berapa banyak pecahan 1/3 yang boleh saya muatkan dalam pecahan di atas. Ataupun penjelasan yang lebih mudah, jika saya ambil pecahan 1/3 kemudian saya letakkan di atas, berapa banyak pecahan 1/3 yang muat? Sekali lagi, kita tengok betul-betul. Okay, 3/4 bahagi 1/3. Cuba bandingkan. Cuba anda perhatikan, imagine, bayangkan. Kalau saya ambil 1/3 masuk, berapa yang muat? Okay, sekarang ini, berapa yang muat? 1. Betul? Alright, ada lagi tak ruang pada 3/4, pada bahagian atas, pada pecahan 3/4 yang boleh memuatkan 1/3? Yes? Ada satu lagi, nampak tak? Ruang 3/4 sekarang ini dah ditutupi dengan 2/1/3. Itu maksudnya kita mengukur. Kita ambil 1/3, kita tempik atas 3/4, kita ukur, kita padankan. Okey, sekarang ini kita dapat 2. Okay, bermaksud di sini 2/1/3 dah muat dalam 3/4. Okey, kita tulis 2, tapi belum habis lagi. Cuba kamu perhatikan pada bahagian yang saya bulatkan ini. Boleh tak muat 1/3 di sini? Okey, boleh tak saya ambil 1/3 ni letak dekat sini? Adakah dia 1? Tidak, kan? Maksud dia kawasan yang saya bulat ni kurang daripada 1. Kalau kurang daripada 1, berapa? The next step is kita potong pecahan di atas, pecahan di bawah kepada bentuk yang sama, kepada saiz yang sama. Nampak tak? Saiz dia dah sama. Dalam pengiraan matematik, bila kita samakan penyebut, bermaksud kita sedang samakan saiz, seperti gambar rajah yang kamu tengok ini. Itu maksud dia. Okey, apa yang perlu kita buat? Kita boleh tahu bahagian ini berapa banyak yang muat. Okey, saya ambil 1/3, saya bandingkan. 1/3 ni tadi kita dah potong kepada 4 bahagian. Okey, 1, 2, 3, 4, dan keseluruhannya akan jadi 12 bahagian. Tapi kita nak sukat dengan 1/3. Jadi kita ambil 1/3 ini dan kita sukat dengan bahagian yang tertinggal. Awak rasa berapa? Bukan 1, kan? Tetapi hanya 1/4 sahaja. Nampak tak? Bila kita padankan, tengok arrow cikgu. Bila kita padankan, hanya 1 bahagian sahaja. Bahagian ini sahaja yang muat di sini. 1 bahagian ini pula berapa sebenarnya? Sebenarnya 1/4. Okay? Alright. Nampak tak? So, jawapannya 3/4 bahagi 1/3 sama dengan 2/1/4. That's all kalau kita gunakan gambar rajah. Bagaimana pula dengan pengiraan? Dalam video ini, cikgu nak tunjukkan kepada murid-murid cara bahagi. Kalau biasa yang dibuat, kita akan tukar operasi ini jadi operasi darab, kemudian songsangkan pecahan. Jadi, 3/1. Dalam video ini, cikgu tunjukkan kaedah samakan penyebut. Okay, 4 dengan 3, macam mana nak samakan penyebut? Ada banyak cara. Melainkan kalau kamu hafal sifir, sangat cepat kamu dapat. Cara cikgu, cikgu akan tulis sifir ke bawah bermula dari penyebut ini. Contohnya 3/4, saya akan buat sifir 4. Bermula dari 4, 8, 12, kemudian sifir 3, 1/3, kita akan buat sifir 3, 3, 6, 9, 12. Bermaksud penyebut ini, kalau kamu samakan, kamu akan dapat 12. Jadi kita akan darab dengan 3/4 ni, kita akan darab dengan 3. Okay, ini penyebut darab dengan 3, jangan lupa pengangka pun darab dengan 3. Okay, yang satu lagi, 1/3 kita akan darab 4. Penyebut darab dengan 4 dan jangan lupa pengangka darab dengan 4. Okay, ada orang kata darab silang. Boleh, tak ada masalah. Yang seterusnya, bila kita dah samakan menyebut, kita akan dapat satu pecahan yang baru. Okey, pecahan yang baru mempunyai nilai yang sama. Masih lagi sama. Kalau awak tengok gambar rajah pun, masih lagi pecahan yang sama. Cuma bahagian dia jadi kecil. 3/4 jadi 9/12 bahagi 1/3 jadi 4/12. Okey, pecahan ini nilainya setara. 9/12 setara dengan 3/4. 4/12 setara dengan 1/3. Bukan kita mengubah nilai
nilai. 9 per 12 bahagi 4 per 12. Sekarang ini penyebut dah sama, boleh kita bahagikan. Okey, bila nak bahagi, kita hanya bahagi pengangka sahaja. 9 bahagi 4. Ha, bagi dia klik-klik sikit. 9 bahagi 4 kita tulis sebagai 9 per 4. Dan jika kamu perhatikan, pecahan ini pecahan tak wajar. Right? Jadi kalau pecahan tak wajar, kita perlu tukar pecahan ini kepada nombor bercampur. 9 bahagi 4. Macam biasa, selesaikan macam mana nak buat. Jadi kena ingat. Okay. 2 kita akan tulis besar. 1. Kemudian 1. Mula-mula kita tulis 2. 2 tu paling besar. Kemudian 1 per 4. Okay, itu dia tadi penerangan menggunakan gambar rajah. 3 per 4 bahagi 1 per 3 bermaksud bahagi ni konsepnya pengukuran. Kalau awak lukis gambar rajah 3 per 4 bahagi 1 per 3, ada berapa 1 per 3 dalam 3 per 4. Kemudian secara pengiraan dalam video ini, kaedah ni lain sedikit. Kalau ikut dalam buku teks, awak akan tukar operasi dan songsangkan pecahan 1 per 3. Tetapi dalam video ini, cikgu tunjukkan kaedah bahagi pecahan wajar dengan pecahan wajar menggunakan kaedah samakan penyebut. Kita jumpa lagi dalam video yang lain. Assalamualaikum. Bye-bye.